Thai style tauhu. Rasanya ramai orang pun pernah makan dah kan. Tak apa, Richard tunjuk sekali hok cara Richard buat. Kalau nak tahu tauhu ni macam mana nak buat, boleh rujuk balik profil Richard. Okey, kita gorengkan tauhu ni dulu. Sediakan bahan-bahan yang nak guna dulu. Sos cili Thai, paste tom yum, sos cili, plum sos. Lepas tu potong serai, daun lima puruk, cili padi, bawang putih, air limau nipis. Masuk semua bahan-bahan yang potong tadi. Kucarkan sekali. Lepas tu masuk dalam botol sos. Boleh siram atas tauhu dah. Ini kita sedia bahan-bahan hiasan pula. Timun, carrot dengan bawang merah. Campur sekali sebagai hiasan. Beres hidangan untuk hari ini.